Ini kali gol ya. Kenapa? What is going on, mate? Yeah! Yow! Yeah! Woo! Ni apa ni? Brute mother 0.45. Sama tengah tengok TikTok aku, Syul. Sama tak? Sama. Thanks, bro. Is this Brute mother 45? Aku activate dia eh. Dapat-dapat tak dapat sudah. Boleh get loose, foot loose, just call. Miss call. To the wild up there. Enemy soldier incoming. Gear up, fast. We're about to get evil. Asal? Weapon? Aku message kau, Syul. Kau message aku apa? Ya, semalam. Semalam kau selfie tu. Oh my god, I'm a man. Kau tattoo so my neck, chest. This is not my gun, bro. This is not my gun. WSP9 ni indah PN, WSP9. Ya. Too many fries, too many fries. Oh, whoa, whoa, whoa. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go lah, let's go lah. Cakap aku slow mo on, which is kalau bahasa dia. Slow mo on. Wah, Hakim korang aja eh. Wah. Oh. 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 Eh. So mana satu ni? Mana satu bro? Ah? Apa eh? Oh, gila dekat sekolah. Apa? Kalau bukan dia, aku ni. Itu ya, itu ya. Oh. Level 3, level 3, level 3. Atas, atas, atas. Tak mesti ambil lah. Dalam coy pasal aku sudah. Ketik tu so my neck. I just FaceTime Kanye. Tell him I'm his biggest fan. I need a bit more. No, kabur dah. Ada orang atas aku ah. Yep, ada orang atas Syul. Oh my god. Dekat staircase lah, staircase. Zipline. Staircase, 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 staircase. Korang go bawah, aku go atas. Aku ingat. Dekat bawah, dekat bawah. Ni, guys, guys. Yes. Anjing. Ah. Dari mana suar? Allahu akbar. Jap jap jap. Dia beli ganda. Dia beli ganda. Jap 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 jap. Kim cak Kim. Ada orang aim aku daripada atas. Kau dia dong. Lagi ada orang. Ada orang. Bodoh. Ya ya ya. Ambil ambil ambil. Ada orang aim aku daripada... Oh, level 2 eh.
tak ada shields. Oh my god. Insane. Oh my lord. Oh my god, ammo catch. Geo, ammo catch. Ammo catch. The other side, I think. Ke level 2? Ammo catch. Mana? Aku tu tak faham. Mana game? Sama-sama, ammo catch di tepi the other side. I'm here. Kau nak game, kau nak main. Mak, just kebodohan kamu. Okay. Rooftop baru land kasi aku mortar. Mortar. Allah mak. Down. Ya Allah, aku kena ni pula. Belakang korang. Aku tengah pakai swarm ah, Kim. Alif punya lodok. Aku tengok online. Baik ya, sah. Hop, ada orang snipe aku. Aku ada. Flying to you, girl. Flying to you. Jumpa ammo cache bawah ya. I just FaceTime Kanye. Tell him I'm really just fan. Oh, why you little brat? Oh, I can see so. Go ah. Ya Allah. What up, ma? What up, ma? Big girls, ma? What up, ma? Ada Guardian eh? Buat suppression mine. Bawa. Level apa? Basement of this building. I don't know what to call this building. Tapi grandma. Dah, yep. Hop, low. Ada naik atas. Low. Promise. The claw. Ni. Level 1. Well, let's go back. Ini dia. Tepuk tangan tadi. Tepuk. Ini lagi. Kita dah hide. Push tap. Team video tu. Kurang ajar. Lagi satu prison. Ash, kau kena try WSP Swarm, Ash. WSP 9 is good, but Swarm is better. Swarm aku punya ni apa? Oh, kau yang main lah? No, itunya SMG. Itu Stinger, sorry. Stinger, ya. Sting! Jom lah. Sting! Oh, balik lah. Dua orang ke atas. Si dua orang. No, atas ni, atas ni dua orang. Bounty? Mana bounty? Ada orang baru fly ke atas. Wop, aku kena anjing. Come on, Kim. Come on. Sialah, Jack. Mana? Saya Kim. Ke atas lah. Dengar aku, ya, aku dengan kau. Mana? WSP Swarm. Fire sale ya. Kata rooftop. Oh, ni dengan aku. Buy stop. Satu team dengan aku. Down one. I need help. Ni. Bawa. Aku dah down satu.
Wah, salah. Swarm is gila, man. Masih kat bawah, aku rasa. Mana? Nak kau eh? Kasih. Oh, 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 aku dah. Oh, mana? Boleh guys, guys, kau. Oi. Kau dapat eh? Gio, left. Aku ni, aku ni, kasih aku best. Aku nak level up MCW aku, thanks. Sorry, give me. Yep. Oh, Swarm is a beast. Oh my god. I don't idea actually. Oh my god. All right, there we go. Fire sales over. Adjusting prices. Grandma? Grandma, grandma. Oh, why you little brat? Depan grandma yang dinding sniper tahu tu. What? What's going on? Kenapa korang duduk kat sini ya? Dua orang. Tak ada ambil gas masa aku. Oh. Wow! Resurgence has been deactivated. This is the end game. No game. No game. Beli. Drop points marked. Double XP deployed. Okay, kita draw my stack, kita main stack lah. Oh. Kata gila. Tidak boleh, boleh. Wow! Baik. Aku tak heal. Ni ni, dekat sini, kat luar. Babi nak jatuh. Ini dekat atas tu. Yep. Nice. Ada orang aim kat atas lah, saya. Low ash. Yes. Ada lagi. Aku yang ni. Aku plus someone ni. Tak, yang kalau merah ni. Oi, ada orang level 2. Down lah anjing. Aku dah reply. Sekalah. Go. Lama aku dah tak ada redeploy lah. Dia turun, aku rasa. Aduh, sini. Down. We taking over. Okay, lele. Let's get a breather, bro. Let's take a breather. Apa cakap ni? Di sekarang ah. Oh, bounty. Aku extract kita go. Go. Aku dah ni. Aku dah position. Cao. Dekat atas ni. Dia ada turun. Guys. Eh, aku dah satu kat atas. Aku dah satu kat atas. Ya, dekat atas. Yeah, dan Dekat bawah. Jom. Duduk, satu tengah flank. Okay, jom. Go. Anjir, aku terjatuh. Down, one more. One more dah. Together. Tengah. Yep. Kamu, dekat atas. Precision lu? Agak satu level lah. Alright. Mana? Yes, let's go! What a win! Wow, what a win! What a win! What a win! Easy. Oh yeah.
Ni kena save ni.